Assalamualaikum. Hi guys, saya Fidas Aiman daripada Kawanku Studio. Banyak orang tanya saya dengan kru-kru saya, bolehkah komputer yang berharga RM100 ni main game? Kalau korang belum tengok video mana aku dapat PC ni, link ada kat bawah. Boleh ke? Aku cakap boleh kat diorang. Tapi diorang kata aku tipu. So hari ni aku akan buktikan dan ajar korang cara macam mana nak bagi komputer ni boleh main game. Game dengan lain-lain eh. Jangan ingat kau boleh main Dota 2. Boleh, tapi kau kena mahal sikit lah upgrade dia. Ni update je, tak payah upgrade. Dah beli, terus buat apa-apa yang aku suruh ni, terus boleh main game. So jangan lupa like, subscribe dan share. Jom kita buatkan komputer ni. Patutuh. Guys, kalau korang dah beli komputer tu ataupun komputer tu korang dah memang ada, dia Windows XP ke, dia Windows XP lah, janganlah Windows bawah sangat. So korang kena buat satu benda, iaitu kita kena install Rufus. Rufus tu apa? Okay, mari sini aku beritahu korang. Rufus ni, korang nampak ni, ni adalah pen drive. Okay, pen drive. Kita akan masukkan sistem Linux ataupun Ubuntu ke dalam USB tu. Sebab kita tak boleh guna Windows 7 kalau nak main game yang macam Minecraft, sebab dia tak boleh running. Sebab Windows 7 ni berat. Okay, first tengok spek korang, apa yang korang ada. Okay, kita tengok. Kita pergi komputer. Kita pergi properties. Okay, okay ada ni ha. So aku ada Intel Core 2 Duo. Okay, i4400, 2GHz, 2GB RAM dan 64-bit operation. Tak kisahlah kau 32-bit ke 64, tak kisah. Okay, so korang kena sambungkan PC korang dengan internet ataupun Wi-Fi korang. So kalau korang nak pakai LAN cable ke, komputer ni dia akan datang tanpa Wi-Fi card eh. Kalau tanpa Wi-Fi card tu, korang tahulah apa maksudnya. Tak boleh connect macam handphone je, korang connect macam laptop je. So kau kena pakai USB tethering. Aku akan tunjukkan sekarang. Guys, aku akan ajar cara macam mana. So korang kena pergi setting kat handphone korang. Okay, korang akan cari network and internet. Okay, lepas tu hotspot. Pergi ke hotspot dia. Korang masukkan USB cable korang. Tak kisahlah USB type C ke, type A ke. Kalau iPhone korang kena search sendiri lah kat Google macam mana. So korang tekan ni, yang atas ni, paling atas sekali ni. Ha, yang ni. Dah tekan tu, dia akan connect sendiri kepada PC kau. So pergi download. Okay, dah ada internet dah. Apa korang kena buat? Korang kena pergi dekat browser yang dah memang ada kat dalam ni. Kalau korang tak nak guna Windows 7 lah. Tutup pintu. Yeah. Okay, dah lepas korang buka. Okay, dah lepas korang buka, korang kena pergi Google lah. Aku tak kisah korang nak pergi Google ke, nak pergi Bing ke, asalkan tempat tu boleh download. Okay, so korang tulis Rufus ke, Rufus ke, apa benda ke, tak kisah korang nak panggil apa. Pilih atas sekali yang ada tanda USB ni. Aku besarkan sikit.
Okay, ini dia. App dia. So, korang kena download lah. Tekan. Yang Rufus 3.10. Awak tak tahulah, time korang tengok video ni aku dah tua ke. So, tekan run eh. Jangan tak run. Run. Okay, dia kata, do you want to allow Rufus to check for application update? No. Sebab kita nak cepat. Okay. Sekarang ni, dia suruh korang cocokkan USB korang. Yang kos, pastikan USB tu tak ada apa-apa yang korang nak eh. USB kosong lah. Okay. Masukkan. Ambil. Okay. So, dia akan tengok. Dia akan ada device kat sini. Okay. Ini dalam USB aku yang aku cocok tu. Dah ada Ubuntu tau. So, aku tak download lah. Tapi aku akan tunjukkan korang macam nak download Ubuntu tu. Korang pergi dekat Google balik. Tekan back. Okay. Lepas tu korang tulis. Yang stabil korang nak guna, korang gunalah Ubuntu apa. Tapi aku prefer guna Ubuntu 18.4, iaitu Bionic Beaver ke tak silap. Oh, kejap. Korang rasa macam susah je nak cari. Tak apa, ada link dekat bawah tu. Tekan je, lepas tu korang boleh terus download. Okay. Dah download Ubuntu 18 ke 16 ke. First korang kena download 16 dulu kot. Tapi tak kisah pun korang nak download 16.1. Okay. Buka Rufus. Rufus ke. Okay, aku dah buka dah sini. Okay, first kita dah pilih dah device kita. Kita kena this or ISO image. Select kat sini. Okay, kita kena pilih tadi yang file yang kita dah download tu. Berapa GB dah. Mana? Dekat download. Kan. Desktop. Okay. Open. Kalau korang tak boleh download, aku akan bagi link terus. Korang tak payahlah pergi buka Explorer apa semua, nak download apa semua. So, aku dah select. Okay. Kau kena quick format. Dengan create external label and icon file. So tadi aku dah select, tak silap. So sebenarnya dalam pen drive ni dah ada dah file tu. So aku tak payah buat lah. Nanti dia akan ada start tau kat sini. Korang tekan je start. Jangan usik-usik tepi-tepi ni. Select, letak file yang tadi tu. Lepas tu tekan start. Okay. Okay. So bila dah start, cabut balik USB tu. Okay, USB ni. Okay, shut down komputer korang. Kita akan lupakan Windows 7. Cuba dia shut down. Buka kipas. Tutup balik. Okay, sekarang masukkan pen drive tu balik ke komputer kau. Pastikan ada satu pen drive dia on PC kau. Lepas tu korang kena pilih, ada tulis situ F9 boot menu. Tak kisahlah F12 ke, asalkan dia tulis boot menu. Pergi dekat USB drive. Enter. Turun ke bawah. Okay, dia akan keluar macam ni. Tunggu seketika. Dia akan tanda, ada tanda keyboard dengan tanda orang tengah buat apa tu. So korang kena tunggu, bersabar. Okay, dia akan tulis kat sini yang aku dah install. Sebab memang aku dah install pun, already exist, okay. So nanti aku akan cancel. Korang, sekejap aku tunjuk satu benda dulu.
Kita akan tulis Ubuntu di situ. Ubuntu, janganlah begitu. Oke, okay, dia macam ni. Tolong, dia macam Mac. Enggak. Okey. Korang nak kena pergi tekan install Ubuntu. Okey. Install Ubuntu. Okey. Ni tak ya kot. Tekan je continue. Kalau korang ada wifi, boleh lah, tapi kalau macam wifi korang terhad, tak payahlah dulu. Dan dia akan loading, dia akan macam lambat sikit. Biasalah, baru nak install. Okay, ini penting. So, korang ada berapa pilihan dekat sini? Kita dekatkan sikit, mungkin korang tak nampak. Okay, dekat sini dia tulis install Ubuntu alongside DEM. DEM tu maksudnya Windows 7 tadi. Kau nak ada dua OS. Ubuntu dengan Windows ni dipanggil OS, iaitu Operating System. So korang nak ada satu saja OS ataupun korang nak Linux ataupun Ubuntu ataupun Windows 7. Kalau korang nak Linux saja, korang tekan Erase Data and Install Ubuntu. So, semua yang dekat window tadi semua hilang. Contohlah, korang memang dah ada file dekat dalam window tu, tapi hilang. Tak nak kan? Kau tekan install Ubuntu alongside them. Kau tekan continue. Okay. Sekarang dia akan pecahkan disk. Bukan pecah, maksudnya window pakai berapa GB, ni pakai berapa GB. Okay. So, aku tak payah buat sebab aku dah buat. Korang tekan je install now. Korang tekanlah, nanti dia akan buatlah. Nanti aku akan tunjukkan satu video dia buat apa selepas install now tu. Okay, kita tekan install now. Tapi aku nak quiet sebab aku dah ada Linux dekat dalam ni. So, kita akan belajar cara-cara macam mana nak guna Linux, macam mana nak install Minecraft kat dalam dia. Itu saja. So, kalau korang dah install, dia akan restart balik PC ni. Korang tarik je USB tadi tu. Contoh dia kata dah habis install. Contoh korang dah buat lah install. Aku kena tutup PC aku dulu. Install along them side, maksudnya ada dua OS. Korang akan dapat satu message yang suruh korang pilih. Okay, macam ni Start. Dia akan suruh korang pilih Ubuntu ataupun Windows 7. Kita nak pergi Ubuntu. Windows 7 takkan hilang kalau korang letak along them side. Apa benda dah? So, inilah Ubuntu aku. Korang boleh kemas kini. Kemas kini. Okay. Cepatkan sikit. Seluar. Buka kipas sekejap. Tak. Buka kipas. Buka kipas. Okay, off. Okay, kita dah masuk ke dalam Ubuntu. So, korang macam tak nampak sangat. So, ini account aku. Okay, sekejap ya, aku tak password. Okay, Ubuntu ni dia, kalau korang tengok, aku punya sidebar menu tu ada kat bawah. Korang boleh je kalau korang nak edit lah. Biasa dia dekat tepi. Okay, so aku akan ajar cara-cara macam mana nak. Korang kena upgrade.
Tulis S K E I A lunch. C skia. Skia macam mana tak? Tekan ni. Tekan web ni. Okay. So ini di mana kita akan download launcher Minecraft tu lah. Sini dia ada tulis launcher download tau. Kat sini. Okay, thank you. To download, click this link. Tekan. Dia akan pergi dekat AdFocus. Sebab diorang nak duit. Tekan block. Dan skip kat sini. Skip. Lepas tu, tekan all platform. Ni. Tekan. Dia akan download. Okay. Aku nak korang kena tekan save file. Tekan OK. Dia dah download. Okay. Dah download. Okay, pangkah. Dia akan cakap macam tu lah. Tapi sebelum tu, aku nak korang kena pergi dekat, tambah lagi sekejap tu. Korang kena pergi dekat Google. Korang kena tulis how to install Java 8 on Ubuntu. Aku akan bagi link ni dekat korang sebab dia dia guna dia tak sama macam Windows tau kalau nak install Java ni. So kita kena ikutlah dekat ni. So korang kena control. Okay, so aku tengah bebel cara macam mana nak download Java Open JDK 8. Tapi susah. So korang kena pergi dekat YouTube. Korang tulis lah macam mana nak download Java JDK 8. Sebab aku susah nak terang korang ni. So itu saja. Nanti ada video menunjukkan yang boleh main Minecraft dekat description. Okay, bye.